Alright gen, hari ni kami ada dekat Padang Kota, Pinang. Siapa orang Pinang yang belum mai, boleh mai sini. Tempat dia dah menarik kan. Dia dah agrik baru. Tengok tempat dia, belakang ni laut. Tengok laut macam mana. Nampak datang, lah. Jangan tak datang lah. What's up guys? Tengok ni, aku dengan siapa? Dengan mak aku kan. Tengok muka aku pun tengok. Good looking tau. Duduk kat sini, lighting cantik. Nampak padu.
What we do here is go back, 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 back. Thank you.
Thank you.